Kali ini saya perlukan 5 warna clay untuk dijadikan candle holder saya cantik macam ni. Ambil botol mineral, potong macam ni. Kalau guna belon besar, anda mestilah guna botol mineral besar. Tapi kalau guna belon kecil, anda boleh guna botol mineral kecil. Di sini saya menggunakan belon bersaiz sederhana dan saya pun guna botol mineral bersaiz sederhana. Saya menggunakan botol mineral untuk memasukkan simen putih ke dalam belon. Tiup permukaan botol mineral sehingga simen putih di dalamnya masuk kesemuanya ke dalam balon. Kemudian ikat ketat-ketat dan golek-golekkan belon sehingga simen di dalam belon merata. Biarkan selama 1 jam, kemudian datang dan golek-golekkan lagi belon sehingga simen di dalam merata. Lakukan perkara yang sama pada setiap 1 jam sehingga simen di dalam belon betul-betul mengeras. Kemudian, biarkan ia mengeras selama 1 hari. Ups, belonnya pecah sendiri. Cantik kan? Bulat dan licin. Sekarang kita tebuk belon ini mengikut keinginan kita. Jika ingin membentuk belon, keadaan belon mestilah masih lembut, iaitu sebelum 2 hari. Terlepas daripada 2 hari, simen belon akan mengeras sepenuhnya dan sangat sukar untuk membentuknya. Ini adalah clay. Clay ini saya buat sendiri di rumah. Untuk mengikuti tutorial bagaimana saya membuat clay, linknya ada di sini dan juga di bahagian description di bawah. Ini adalah proses mewarna clay. Saya menggunakan acrylic color. Jikalau anda tidak mempunyai acrylic color, watercolor pun boleh. Clay hendaklah diletak di dalam bekas yang kedap udara kerana clay ini cepat mengeras apabila terkena udara.
Saya menggunakan kaca pecah yang berwarna coklat copper untuk di bahagian dalam candle holder saya. Cermin ini sebelum diketuk, saya gamkan dulu ia pada kain net. Kemudian biarkan ia kering, selepas itu baru ketuk. Apabila selesai tampal, saya meletakkan simen pada celah-celah kaca pecah supaya bahagian yang tajam tertutup dengan simen. Saya campurkan pewarna hitam ke dalam simen supaya simen saya kelihatan gelap. Sapu hingga rata, kemudian biarkan ia kering selama 1 jam. Selepas 1 jam, bersihkan simen di permukaan cermin hingga bersih dengan menggunakan kain ataupun sponge basah. Sekarang kita mulakan proses mengolahkan clay kepada corak yang saya inginkan.
Untuk ini, jika inginkan corak kecil atau besar, anda perlu picit dan tarik perlahan-lahan sehingga dapat saiz yang anda inginkan. Semasa menggulung di papan penguli, anda mestilah menggoleknya secara perlahan kerana coraknya akan lari jika ditekan terlalu kuat. Sekarang kita tampal dengan menggunakan gam dan picit-picitkan mengikut desain yang kita inginkan.